Selamat kembali semua ke Bros of DK, saya Leslie, dan hari ini saya akan mengajak Anda ke satu lagi pengembaraan. Kami sedang berjalan melalui hutan di suatu tempat di Perancis dalam perjalanan ke sebuah istana Disney. Tempat ini telah dibina pada abad ke-18 dan kini telah lama ditinggalkan. Dan perjalanan ke sana memang satu pengembaraan sebenar. Kami perlu menavigasi jalan kami melalui hutan. Dan saya rasa ia kira-kira beberapa kilometer berjalan kaki. Jadi mungkin ya 20 menit berjalan kaki untuk sampai ke istana. Memang agak gila. Istana sentiasa menjadi salah satu tempat terbiar kegemaran saya untuk diterokai, karena ia menyimpan begitu banyak sejarah sebenar dari zaman dahulu. Ia memang hutan yang agak sukar untuk dilalui. Jerun sedang berjalan di hadapan dengan teleponnya dihidupkan dan melihat kemana kita patut pergi. Baiklah, kita semakin jauh masuk ke dalam hutan. Ya Allah. Ke istana di sana. Ia terletak di atas gunung. Let's see. You okay? Inilah yang satu. Lihatlah istana terbiar ini, semua orang. Oh ya Allah. Tuhan, bukankah itu menakjubkan? Ini memang seperti istana zaman pertengahan. Saya betul-betul terujah untuk merakam yang ini. Dan lihat apa yang masih tinggal di dalam sana. Mendokumentasikan khazanah bersejarah yang ditinggalkan bukanlah untuk mereka yang lemah semangat. Untuk sampai ke tempat ini, kami perlu meredah hutan tebal di pinggir Prancis. Perjalanan selama beberapa jam merentasi kawasan yang sukar untuk dilalui. Ini ditambah pula dengan tiada cara untuk mengetahui di bahagian mana hutan kami berada. Menjadikannya satu usaha yang sangat mencabar. Akhirnya kami berjaya keluar dari hutan dan kami dihadiahkan dengan pandangan pertama terhadap keindahan yang hilang. Sebuah istana seperti dalam dongeng yang dibina untuk sebuah keluarga kaya dari Perancis sejurus selepas Perang Dunia Pertama. Keluarga ini mempunyai sejarah yang panjang dalam sukan lumba kuda yang mulia dan membina tempat ini sebagai dedikasi kepada sukan tersebut. Banyak acara lumba kuda berprestij telah berlangsung di kawasan istana ini sepanjang abad lalu. Tetapi setiap kisah hebat pasti ada pengakhirannya. Keluarga itu menghadapi masalah keuangan dan terpaksa menjual istana tersebut. Apabila istana itu dijual, ia mendapat nafas baru dan telah diubah menjadi sebuah hotel yang terkenal. Namun begitu, keadaan ini berterusan sehingga tahun 2003, apabila tanpa sebab yang jelas, semuanya ditinggalkan dan tiada siapa lagi yang peduli tentang keindahan bersejarah ini. Kini, hampir 2 dekad kemudian, istana itu masih kekal dalam keadaan sunyi dan semakin lama semakin usang. Perjalanan kita hari ini akan membawa kita masuk ke dalam dinding tempat yang pernah ajaib ini. Dan kami akan menunjukkan kepada Anda sisa-sisa yang telah dilupakan. Jadi semua saya telah berjaya masuk ke dalam tempat ini. Dan saya mesti katakan, ini adalah salah satu istana terbiar yang paling menakjubkan yang pernah saya temui semasa meneroka. Lihat saja lorong ini dan chandelier yang tergantung dari siling di sini. Saya akan ceritakan sedikit sejarah tentang tempat ini. Orang yang tinggal di sini adalah pelumba kuda dan penternak kuda yang sangat kaya.
dan mereka memutuskan untuk membina istana besar yang kelihatan seperti zaman pertengahan ini pada tahun 1928. Selepas Perang Dunia Pertama, dan mereka benar-benar tidak berkira sebarang perbelanjaan untuk segala benda yang ada di dalam sini, dan juga seni binanya. Mari kita lihat tangga marmer berliku ini yang menuju ke tingkat atas, dan kemudian chandelier yang kita ada di tengah ini adalah salah satu yang paling digemari. Tidak, ini sememangnya yang paling saya gemari yang pernah saya lihat. Saya rasa ia mempunyai selutan tembaga di situ. Sudah pasti ia tidak sepenuhnya diperbuat daripada tembaga. Kalau tidak, ia pasti akan jatuh dari siling karena beratnya. Tetapi apapun, sungguh satu karya agung. Hari ini saya akan bawa Anda menjelajah tempat ini. Tunjukkan bilik-bilik yang ditinggalkan dan perabot yang masih ada di dalamnya. Dan kita akan coba bongkar lebih banyak sejarah tentang orang-orang yang pernah tinggal di sini. Karena mereka pasti orang yang sangat menarik. Pertama sekali, di sini di lorong kita ada laci atau kabinet kayu berukir ini. Mari kita lihat kalau ada apa-apa di dalamnya. Oke, saya harap seluruh tempat ini tidak kosong. Lihatlah ukiran di sekeliling ini, dan sawang laba-laba sudah mulai menguasainya. Selepas bertahun-tahun ditinggalkan. Saya sebenarnya belum beritahu bila tempat ini ditinggalkan. Tapi pada tahun 2003, keluarga itu meninggalkan tempat ini tanpa sebab. Mereka tidak menjaganya lagi, kolam renang sudah menjadi hijau, halaman belakang dan depan penuh dengan semak samun, dan tiada siapa nampaknya peduli tentang istana terbiar yang sangat cantik ini. Dan ini nampaknya adalah pintu yang menuju ke ruang bawah tanah. Ia telah dipasang dengan bolt. Ini mungkin dewan masuk pintu depan di mana orang akan masuk ke dalam istana. Akan disambut, diberi minuman, mungkin juga duduk di kerusi-kerusi ini. Kerusi gabungan ini adalah sesuatu yang sangat Portugis. Anda selalu nampak di Portugal. Seperti dua sandaran berasingan pada kerusi, kemudian digabungkan menjadi bangku. Ia adalah rekaan yang sangat unik dan saya hanya pernah nampak di Portugal. Ini sebenarnya salah satu yang pertama saya jumpa di sini di Prancis. Dan di sebelah bilik ini kita ada laci bersalut emas ini. Ia kosong sepenuhnya malangnya, tetapi ia adalah perabot yang sangat cantik, mungkin sangat mahal. Sekali lagi saya nak tunjukkan keseluruhan bilik ini, saya cuma nak tunjukkan chandelier dan tangga yang ada di sini. Hayati keindahannya dan ketinggian siling ini mesti sekurang-kurangnya 9 atau 10 meter. Dan sekarang semua orang saksikan kerana Anda akan melihat sebuah bilik dalam istana yang Anda tak pernah lihat sebelum ini. Biar saya tunjukkan ruang tamu tempat yang sangat indah ini. Di sinilah keluarga berkumpul pada waktu malam, berseronok, berbual, minum, dan meluangkan masa yang indah bersama-sama. Dan atas sebab yang agak pelik, ada timbanan barang antik yang hanya disusun bertindih di hujung ruang tamu ini. Cermin di bawah dengan perisai senjata di dalamnya juga. Diukir, saya tak tahu kenapa mereka letak semua perabot ini. Mungkin mereka mula mengosongkannya atau sesuatu seperti itu, dan kemudian berhenti selepas seketika. Kerusi pengarah. Saya juga akan panggil ia sebagai kerusi Firaun Mesir. Perabot yang sangat menarik. Wow. Coba lihat secara keseluruhan bilik ini. Menarik. Malah kertas dinding di dinding ini direka dengan teliti. Anda boleh lihat ia mempunyai pasu, lambang, dan juga list siling yang sangat indah. Anda perlu lihat siling juga dan tunjukkan dengan terperinci. Chandelier ini, ia mempunyai gaya yang sama seperti lorong. Wow, oke.
kita ada sebuah kabinet pameran kecil yang nampaknya dikunci dengan beberapa buku perpustakaan antarabangsa sastra terkenal di dalamnya. Yang di bawah ini nampak sangat-sangat lama. Tidak digunakan untuk masa yang lama. Malangnya kosong lagi. Wah, semua perabot di sini, setiap satunya sangat unik. Dan ini nampak seperti sejenis peti. Anda boleh lihat lapisan di sini, ada kunci untuk menguncinya. Nampaknya ini tempat untuk Anda simpan barang berharga Anda. Dan kemudian di sebelah bilik ini, kita ada sebuah piano grand wing. Jenama pada piano ini ialah John. Broadway dan Sons, ini nampaknya seperti piano dari Amerika atau Inggris. Masih boleh dimainkan. Oh, maafkan saya. Ya tertulis Longdon di situ, ya. Ya. Awak mungkin dah nampak dan terus macam, ya Allah Leslie, awak tak nampak ke tadi? Kerusi piano, saya memang boleh nampak orang duduk di depan sini waktu petang main piano. Nampaknya ia masih bertala dengan baik. Wow. Dan kemudian kita ada perapian besar di tengah sini yang betul-betul akan menerangi bilik ini dan memberikan suasana serta perasaan. Ada sedikit list ceiling di situ. Dan bahkan abu terakhir dari pembakaran 20 tahun lalu masih lagi ada di sini. Wow, Jata dan Jubin di lantai ini. Mereka mendedahkan. Ya, biasanya saya akan kata ini adalah inisial keluarga. Tapi Anda boleh lihat Jata ini di banyak istana terbiar. Jadi itu pasti bukan Jata keluarga. Kita ada satu lagi pintu di sini. Yang ini nampaknya benar-benar berkunci. Malangnya, baiklah, menjaga meja. Dan kemudian di tengah-tengah bilik kita ada kawasan duduk di mana orang boleh duduk bersama-sama. Boleh minum kopi yang sedap. Wow, cantiknya bilik ini. Ada satu lagi perkara yang saya ingin tunjukkan. Dalam bilik ini ada dua kerusi ini yang saya rasa sangat istimewa. Ia seperti kerusi panjang, jadi Anda mungkin panggil ia chaise lounge. Tapi sebenarnya ia bukan chaise lounge. Ia adalah jenis kerusi yang sangat berbeza. Anda boleh baring di sini secara literal. Biar saya cuba, ya Allah, ini memang kerusi santai sebenar semua orang. Saya suka yang ini. Baiklah semua, sekarang kita kembali ke lorong. Kami akan bawa Anda ke sebelah sini, karena kami belum tunjukkan bilik ini di sini. Jom, kita masuk ke sana. Baiklah, saya tidak 100% pasti bilik ini digunakan untuk apa. Tapi ia ada perabot yang sangat menarik di sini yang saya tak pernah lihat sebelum ini semasa meneroka. Yang ini di tengah, kerusi ini atau bangku bulat ini memang menakjubkan, sepenuhnya berlapik. Dan saya sudah lama mencari salah satu daripada ini. Semasa meneroka, ini kali pertama saya benar-benar melihatnya. Wow, memang menakjubkan. Sepenuhnya disalut dengan lapisan emas, seperti yang Anda boleh lihat dan sepenuhnya berlapik. Apa yang mungkin ada di sini? Adakah mereka mempamerkan patung-patung di sini atau sesuatu seperti itu? Saya memang tak tahu. Sebuah cermin di bahagian tepi kabinet ini. Oke, ada beberapa laci di sini dengan ukiran di atasnya. Dan yang ini sekali lagi adalah salah satu kerusi Portugis dengan tempat duduk yang dibina bersama di dalamnya. Seperti tempat duduk individu yang berbeza, tetapi ia juga mempunyai tempat duduk sofa besar di tengah-tengah. Barang-barang ini akan dijual dengan harga yang sangat tinggi di pasaran antik.
Dan ia hanya dibiarkan reput di sini dalam istana ini karena pemiliknya mungkin terlalu banyak uang. Oh, yang ini juga menakjubkan. Mereka ada lukisan. Dan sekali lagi kita boleh lihat sejarah perlombaan kuda mereka kembali. Ada kuda yang dilukis di tingkap ini dan di cermin ini. Betul-betul menakjubkan. Sama juga di bahagian sebelah ini. Jika Anda buka, ia akan menampakkan muka dengan pelan di dalamnya. Baiklah, mari kita tutup itu dan saya tunjukkan sekali lagi gambaran keseluruhan bilik ini. Sebelum kita naik ke atas dan tunjukkan kepada Anda bilik tidur serta perkara-perkara lain dari istana ini. Mari kita naik ke tingkat atas dan saya akan tunjukkan bahagian atas istana ini. Kita akan berjalan melalui tangga ke tingkat paling atas. Saya memang teruja untuk ini. Mereka ada kabinet pameran di sisi-sisi ini, di mana mereka akan mempamerkan mungkin trofi-trofi mereka di dalam atau barang-barang yang sangat mahal. Wow, lihatlah lampu gantung yang sangat indah ini di tengah-tengah lorong. Reka bentuk di siling juga sangat-sangat kemas. Mari kita lihat ke bawah. Ini mesti salah satu chandelier terbesar yang pernah saya lihat. Sekarang kita masuk ke lorong tingkat atas, di mana mereka meletakkan bangku berlapik hijau di depan cermin di depan tingkap. Kita boleh pergi ke sebelah istana ini dahulu. Perhatikan pintu ini. Ini terbuka. Untuk mendedahkan sebuah bilik rahasia, saya tak tahu, ini cuma bilik rahasia di belakang pintu ni. Oh, ada satu lagi tangga yang mungkin menuju ke tingkat 3 di sini. Kita boleh naik nanti. Tapi pertama sekali, mari kita masuk ke bilik ini. Oh, ya Allah. Kita masuk ke biro istana di mana urusan dijalankan. Lihatlah, di sini pemilik istana akan duduk berbincang tentang kuda, buat urusan dan semua perkara. Seperti itu, saya memang suka. Meja biro kayu oak yang ada di depan kita ini, semua laci di bagian depan malah. Oh, ini sebenarnya bukan laci pun. Nampak macam laci, tapi bukan. Dan di atas meja kita ada jam marmer ini, dengan muka jam tembaga di situ yang menunjukkan masa berlalu. Tetapi telah berhenti sejak itu. Lihat prakarya ini. Bukankah ia sangat menakjubkan? Mesti harganya beribu-ribu euro, tapi ia hanya ditinggalkan begitu saja, dilupakan di sini. Sebuah kursi berlapik kulit di belakang meja. Kemudian kita ada satu lagi kursi pengarah seperti ini, tapi yang ini lebih menarik karena ia ada 2. Saya rasa ini adalah sinya pada tempat sandaran tangan. Reka bentuk di atasnya. Bilik yang sangat-sangat unik. Dan ini kelihatan seperti kabinet antik Asia. Mungkin dari China atau Jepun yang kita ada di hadapan kita. Tanah pertanian yang subur. Di suatu tempat di benua Asia. Memaparkan orang-orang kelas pekerja biasa yang bekerja di ladang. Wow.
Kemudian kita ada kabinet ini. Salutan sejuk pada bahagian muka di kedua-dua belah. Dan perjamuan terakhir di atasnya. Betapa hebatnya bilik ini semua. Betapa menakjubkan bilik ini untuk dilihat. Saya sangat teruja untuk menjelajah istana ini dan melihat apa yang boleh kita temui. Saya rasa sekarang kita sedang berdiri di salah satu menara istana yang kita lihat dari luar. Saya hanya akan mengembara dan lihat kemana saya akan sampai sambil melalui istana ini. Baiklah, ini adalah sejenis bilik tidur, memang pernah jadi bilik tidur, dan hujan sangat lebat di luar sana. Anda boleh lihat hutan di belakang sana. Tempat kita masuk tadi. Tangga ini saya akan tinggalkan untuk sekejap lagi. Sangat sedih melihat kerosakan pada istana ini. Bumbung dan silingnya runtuh. Tidak lama lagi tiada apa yang akan tinggal. Mari kita berjalan ke sebelah lorong ini. Mari kita lihat apa yang tinggal di sini. Saya rasa kita masuk ke kawasan bilik tidur sekarang. Tidak. Saya asyik berpikir sepanjang masa. Saya sedang masuk ke dalam bilik tidur. Saya sedang masuk ke dalam bilik tidur. Tetapi sebenarnya tidak. Mereka hanya biarkan tingkap terbuka. Ini adalah sejenis kawasan duduk atau bersantai. Sebuah kursi Victoria yang sangat unik. Berlapik sepenuhnya di bagian tengahnya. Wow. Perapian di belakangnya. Tapi sekali lagi, jata yang sama seperti yang kita lihat di ruang tamu, bawah turut digunakan di sini. Kulat sudah mula tumbuh di dalam bilik ini, dan saya suka kabinet yang berada di belakang sini. Ada sejenis jaring di situ, seperti yang Anda boleh lihat. Ia seperti jaring dawai reban ayam. Wow. Tiada apa-apa di dalamnya. Nampaknya semua kenangan telah berjaya dikeluarkan dari tempat ini dan hanya perabot yang ditinggalkan. Biasanya, apabila kita meneroka tempat terbiar, semua kenangan orang yang pernah tinggal di sini hanya dibiarkan begitu sahaja, dan itu sangat menyedihkan untuk dilihat. Tetapi di sini, mereka telah mengambil semuanya dan hanya meninggalkan perabot. Mari kita pergi lebih jauh. Satu lagi ruang duduk. Kita ada meja solek di sebelah sini. Sekali lagi, ini kemungkinan besar adalah reka bentuk Asia, Jepun, atau Cina di situ. Antik yang diimpor dari seluruh dunia untuk dimasukkan ke dalam istana ini. Nak tunjukkan kepada Anda semuanya. Dengan terperinci, karena saya tahu semua orang yang menonton saluran ini suka melihat barang-barang antik ini. Atau yang ini saya pernah lihat sebelum ini di istana lain, saya akan pautkan di sini. Dan sebenarnya ia adalah bangku yang sama dengan upholstery yang sama yang saya jumpa di istana itu. Ya, semua. Saya terokai banyak istana terbiar. Jadi jika Anda baru di saluran ini, pertimbangkan untuk melanggan di bawah jika Anda suka kandungan yang saya hasilkan. Oh, ini sangat menyedihkan. Ada burung merpati mati di atas kursi di sini. Dan ia tidak mati terlalu lama dahulu,
saya benar-benar seronok. Merayau-rayau di seluruh tempat ini dan melihat apa yang ditinggalkan di sini adalah antara perkara kegemaran saya untuk dilakukan semasa meneroka. Hanya merenung dan melihat kemana Anda akan berakhir. Yang ini nampaknya benar-benar rosak selepas sekian lama di sini, hanya hancur berderai. Ini dahulunya adalah bilik catur, sekarang sudah tidak lagi, sudah tentu. Dan kemudian kita melalui pintu ini. Lebih jauh ke dalam istana. Oke. Kita ada satu lagi bangku hijau seperti itu. Tertanya-tanya, apa semua bilik-bilik ini digunakan untuk apa? Dan saya boleh nampak rangka katil di belakang sana. Jadi kemungkinan besar kita sedang masuk ke dalam bilik tidur. Dan ya, betul. Kita sedang melihat yang ini malangnya ia sudah tidak dibuat lagi. Tiada tilam di situ. Tapi masih ada rangka katil yang sangat cantik untuk dilihat. Sepenuhnya dalam gaya yang sama dengan meja sisi katil, rangka katil di atasnya, meja solek di sebelahnya. Lihatlah semua ini. Kemudian kita ada kabinet sudut di sana dan saya baru perasan di hujung mata saya ada laluan dengan bata terdedah. Pipe di sebelahnya yang membawa kita ke suatu tempat. Baik, dan kita akan kembali ke bilik ini apabila kita melalui lorong kecil itu. Dan saya rasa ada satu lagi di sini. Oh, tidak. No. Yang ini hanya di hujung sana. Bukankah itu pelik? Kita boleh berjalan melalui situ, masuk ke bilik ini. Saya rasa dulu ada katil di sini. Sebab nampak macam tempat letak katil pada zaman dulu. Baiklah semua, ya, kita kembali ke lorong jadi. Kita ada bilik air di sini. Semuanya nampak agak baru juga di sini. Tap mandi yang cantik. Kepala pancuran masih ada. Di sebelah sini kita ada pancuran mandinya sendiri. Dan itu membawa kita ke bilik tidur yang lain. Oh, ini sangat comel. Nampak macam bilik tidur kanak-kanak di sini. Sebab Anda boleh nampak lukisan di dinding. Di dinding ada Mickey Mouse dan Donald Duck. Wow. Katil di sini, rangka katil ini juga sangat-sangat kecil. Menunjukkan juga apa yang kita sedang lihat. Lihat dalam bilik ini, kerosakan dia memang teruk sangat. Everything telah jatuh ke lantai. Tak mungkin saya memang teruja nak teroka menara-menara tu nanti dalam video ni. Saya akan naik ke atas sana dan mungkin juga tengok keluar dari situ, tengok loteng. Ini adalah tanda saya tak akan tuju pada Anda. Yang itu. Kita juga ada satu lagi bilik tidur biru di tempat ini. Nasib baik tiada rangka katil yang tinggal. Sebuah sudut, sebuah perabot, satu lagi bilik mandi. Begitu ramai orang pernah tinggal di sini. Saya memang suka chassis panjang yang kita ada di depan sini, salah seorang daripada kita. Lihat pada reka bentuk yang teliti di atasnya. Malah cushion masih ada di situ. Meja solek di sebelah sini. Flower. Presenting it.
Saya rasa kita ada satu lagi bilik air di sini, ya betul. Dan kita sedang menuju ke bilik terakhir di bagian istana ini. Sebelum kita naik untuk meneroka tingkat atas. Tempat ini dan juga terdapat perapian di dalam bilik ini. Apabila Anda melihat melalui tingkap ini, Anda boleh nampak bahagian luar istana dengan menara-menara dan segalanya. Betapa menarik ya pemandangan di sini. Bukankah itu sangat menakjubkan? Baiklah, saya kembali di tangga yang kita lihat tadi, tapi sekarang kita akan berjalan ke atas dan lihat apa yang ada di tingkat paling atas. Wow, reka bentuknya sekali lagi saya perlu tunjukkan. Baiklah, kita sampai di tingkat 3 tempat ini, dan saya boleh nampak ada satu lagi tingkat yang mungkin akan menuju ke menara. Baiklah, saya rasa saya akan buat itu dulu. Mari kita naik ke menara dulu sebelum kita berjalan-jalan di lorong-lorong ini. Mari kita ambil tangga terakhir itu ke atas. Kertas dinding di sini memang sudah tertanggal sepenuhnya. Bilik jenis apa yang kita masuk di sini? Tapi ini bukan menara, atau adakah ini menara? Ada sejenis gambaran keagamaan yang ditinggalkan di sini. Yesus menunjuk ke arah hatinya. Wow. Lihat ini. Kenapa mereka ada gambaran keagamaan dalam bilik ini? Saya tahu, sekarang saya kembali ke tingkat 3. Dan mari kita lihat apa yang ada di sini. Sekali lagi, banyak bilik dengan perabot yang cantik di dalamnya. Karya seni Jepun, karya seni Cina, apa saja, semuanya ada di seluruh tempat ini. Oh, dan saya rasa bilik air di sini, pancuran ini sebenarnya adalah menara yang kita nampak dari luar. Mesti betul, kita sedang berdiri betul-betul dalam pancuran sekarang. Itulah menaranya. Macam mana saya boleh buat daya tarikan tempat ini dalam menara? Adakah air masih mengalir? Oh, dengar bunyinya tapi. Tak ada lagi tekanan air, jadi aku akan mandi di menara macam yang saya katakan sekarang. Dan tandas terletak di belakang sini. Bata yang terdedah juga sangat cantik. Kita ada satu lagi, kita ada tangga berliku yang menuju ke atas ini. Mari kita terokai yang itu juga. Mungkin ia membawa kita ke dalam sebuah menara atau sesuatu seperti itu. Siapa tahu? Menuju ke tingkat lain. Begitu banyak tangga di tempat ini yang menuju kemana-mana. Satu lagi tangga. Oke, sekarang kita mesti sedang menuju ke menara atau sesuatu seperti itu. Wow, ya, kita memang sedang berdiri di menara tertinggi tempat ini sekarang. Dan hujan turun dengan lebat di sini, yo. Ya Tuhan.
Saya minta maaf sangat atas bunyi angin, tapi di sini Anda boleh lihat bahagian luar istana. Wow. Dan hutan yang berada di belakangnya. Memang menakjubkan. Oke, sekarang mari kita pergi ke tingkat terakhir istana ini. Anda boleh lihat mereka cuba mencipta semula gaya zaman pertengahan di tempat ini dengan tanglong-tanglong seperti yang ada di istana zaman pertengahan. Tiada apa-apa lagi di sini. Selalunya saya akan jumpa selimut dan benda-benda ini. Baik pakaian. Peti-peti ini, maafkan saya. Dan kemudian di sebelah katil dalam bilik ini, Anda ada meja sisi katil yang sangat cantik, dicat sepenuhnya dengan permukaan atas marmer. Oh, ada meja counter di sini di sebelah. Ia juga sangat menakjubkan. Sekali lagi, bilik mandi yang cantik. Mari kita lihat. Saya rasa kita hampir sampai ke penghujung tempat ini. Ia adalah sebuah istana yang sangat-sangat besar. Tetapi malangnya kebanyakan bilik tidak menyimpan sebarang kenangan tentang orang yang pernah tinggal di sini. Wow. Meja solek di sini, di sebelah. Ia hampir kelihatan seolah-olah tempat ini telah digunakan sebagai hotel kemudian. Dan saya rasa saya betul tentang fakta itu. Karena terdapat begitu banyak bilik mandi, memang gila untuk difikirkan. Bilik ini memang menarik sebenarnya. Wow. Seluruh lantai ini memang pecah di sini. Dan ini juga dahulunya adalah sebuah bilik tidur di sini. Sebuah meja solek yang rosak di tepi, sangat malang. Ada burung merpati yang baru saja terbang pergi di sini. Di sini, sekali lagi, kita ada tingkap yang menghadap ke halaman belakang. Tempat. Dan itu membawa kita kembali ke bawah. Baiklah semua, itu adalah istana. Sekarang kita akan keluar, saya akan tunjukkan sedikit bagian luar. Baiklah, tolong ambil GoPro saya. Nah, silakan. Oh. Wow, melalui ruang bawah tanah, masuk ke dalam istana. Mari kita susun dengan baik. Jom kita pergi. Baiklah, terima kasih banyak. Istana itu malah ada kolam renang, yang kini sudah menjadi hijau sepenuhnya. Lihat ini, saya nak ambil satu lagi gambar dari hadapan istana. Jadi biar saya pergi ke sana sekarang. Baiklah semua, kita berjaya. Sekarang kita sedang berjalan balik melalui hutan ke kereta. Tapi wow, memang satu penerokaan yang hebat. Istana yang luar biasa. Sesuatu yang saya tak pernah lihat sebelum ini. Saya betul-betul harap anda semua suka yang ini juga dan anda seronok menonton video ini. Jika anda suka, sila tekan suka dan langgan di bawah jika anda baru di saluran ini dan tulis komen yang baik tentang apa pendapat anda mengenai tempat yang menakjubkan ini. Dengan itu semua, ada satu lagi perkara dalam keterangan, ada pautan ke Patreon. Jika anda ingin lihat saya troka lebih banyak tempat seperti ini di seluruh dunia, sila pertimbangkan untuk membuat sumbangan kecil untuk membantu saluran ini. Jadi, dengan semuanya sudah selesai, saya akan jumpa Anda minggu depan dengan satu lagi pengembaraan epik. Selamat tinggal, saya sangat sayang Anda semua.